beda. Next, Amanda. Ya nama ni aku pun. Ada kuat lah. Kena lo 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 dia jangan suka. Lagu ah lagu. A few moments later. Ujung-ujung ku nemu rahsia nuan sulu. Patut men nuan ngaji bagus. Sekali aku medah nuan engau lakinya. Bercalai rawun ngana kereta. Kocok-kocok. Kocok, gini ya, gini. Belum. Apa, Mek? Apa, Mek? Ini cemen, kan?